Alhamdulillah Terima kasih uh, semua sahabat-sahabat yang bersama dengan kita pada malam ni Terima kasih semua sahabat-sahabat Dan insyaAllah kita menggunakan kitab uh, Hidup dalam sunnah baginda Nabi SAW Hidup dalam sunnah baginda Nabi SAW Buku kedua yang saya susun bersama dengan uh, Galeri Ilmu Dan uh, sebenarnya saya susun buku ni bila timbul idea dalam Dalam hati saya uh, Nak Nak apakah contoh teladan paling cantik dalam urusan kehidupan kita daripada bagi tidur sampai tidur balik kan melainkan tak ada lain melainkan baginda Nabi SAW alaihi saya pun mula himpun-himpunkan apakah perbuatan macam mana Nabi SAW buat daripada Nabi bangkit tidur sampai Nabi tidur balik. Teringin nak tahu Nabi pakai baju macam mana, Nabi pakai celak macam mana, Nabi buat-buat urusan kehidupan di sehari-hari itu macam mana. Jadi terhimpunlah buku ni Salih Al-Azim Muhammad, Hidup dalam Sunnah ni. Baik, Alhamdulillah, saya alham tuan-tuan. Uh, hari ini kita akan masuk pada bab serban. Uh, salah satu daripada pakaian baginda Nabi SAW alaihi iaitu serban. Serban baginda Nabi SAW Nak tengok. Saya ingat hari itu kita ada bincang beberapa uh, keadaan serban. Kalau tak salah saya waktu saya buat uh, Said Muhammad uh, kuliah di negeri Sembilan yang ada gangguan teknikal banyak sampai bebal saya hari itu buat malam-malam ni satu masalah dia yang tu lah masalah trafik internet dia trafik ni tinggi jadi kita berhadapan biasa dengan apa masalah masalah internet lah biasa waktu maghrib sebab tu saya kurang sikit nak buat live waktu maghrib ni sebab berebut dengan orang lain ramai semua bukan sekat kita saja orang nak main game lah waktu ni jangan dia anggap <tosan> kata apa ustaz-ustaz dia buat live banyak orang bukan. bukan bukan ustaz saja waktu ni lah orang nak main game main PUBG <tosan> main apa-apa game kan promosi iPhone lah ada orang buat promosi iPhone ni saya tengok lah internet orang ni dapatkan nombor iPhone ni oh hebat ustaz sudah kita ni jadi saya lah jadi salih lah dan apa ni orang nak buat macam-macam lah macam-macam waktu ni trafik trafik internet sangat heavy jadi itu yang menyebabkan salih Allah Muhammad apa ni gangguan teknikal-teknikal tu tapi insyaAllah saya nak masuk balik, uh, nak mula balik, nak ulang balik daripada serban tu, insyaAllah. Uh, Serban-serban yang Nabi SAW pakai, warna-warna serban yang Nabi SAW pakai. Dan uh, berapakah uh, panjang ekor serban bagi Nabi SAW, Salih Allah S.W.T. Dan sekejap pun kita akan mungkin buat sikit tutorial uh, macam mana nak ikat serban. Kita akan panggil anak-anak kita ni untuk tolong buat ikat serban. Baiklah. Eh. Uh, ustaz pun tak pakai serban <laughs> malam ni. Sebenarnya <laughs> kelang kabut tak zat ni tuki sekelum kopiah yang main gula Tuan kalau nak tengok saya kelang kabut dan kelang kabut tuan tengok saya pakai serban tu pun dah. Kalau tak pakai serban tu memang kelang kabut lah tu main cuk bubuh gitu aja. Tapi biasanya saya akan pakai serban. Baik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, Uh, serban seban muka surat 52 dalam kitab al hayatu Bi sunnatin nabawiyah ataupun hidup dalam sunnah baginda nabi sallallahu alaihi wasallam meneladani qudwah paling sempurna hmm, amalan sehari baik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Hadis yang pertama, serban hitam. Nabi SAW biasa pakai serban hitam. Biasa. Kita jarang tengok orang pakai serban hitam. Tapi Nabi SAW biasa pakai serban hitam. Biasanya Nabi SAW akan pakai serban hitam dalam occasion-occasion yang tertentu. Ataupun Occasion dia panggil apa? Dalam majlis-majlis yang tertentu. Ha, majlis-majlis tertentu. An radhiyallahu anhu qala dakala Nabi sallallahu alaihi wasallam makata yaumal fath wa alaihi imamatun saudaun saudau Diriwayatkan daripada Jabir radhiyallahu anhu beliau menceritakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam memasuki Mekah pada hari Fathul Mekah yang ini hari pembukaan kota Mekah dan baginda memakai serban berwarna hitam. Orang pakai serban warna hitam ni dia nampak macam nampak macam gah lah, nampak macam smart, nampak macam macam apa? Macam macam macam, macam Bukan official tak juga dia macam apa? macam apa? Macho. Ha, Cikgu Mazuki punya words. Macam macho sikit lah. Macam macho sikit. Sebab ni masuk pembukaan kota Mekah ni kan masuk dengan keadaan yang smart macho sado depa depa dia buat cerita dia kata sado tu maksudnya sasa tapi bodoh tu sado tahu sado badan abang sado smart Segak sorban warna hitam ha makkah masjid hari pembukaan kota makkah Allahumma salli ala sayyidina dalam hadis yang lain, Anjafar bin Amri bin Harith radhiyallahu anhu kal, raiyatu nabi sallallahu alaihi wasallam yaktubu al minbari wa ali imamatun saudau. Diriwayatkan daripada Ja'far bin Amru bin Hurayth radhiyallahu anhu menceritakan daripada bapanya beliau men menceritakan aku melihat Nabi SAW berkhutbah di atas mimbar dan baginda memakai serban berwarna hitam. Hadir riwayat Imam Muslim. So dalam bahasa Arab serban ni imamah. Imamah, Aim min alif mim ta mabuta. Imamah I'ma ma. itu maksud dalam bahasa Arab dia serban dia Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita tengok tuan-tuan, serban hitam nampak berketerampilan. Ha, Saiful Faizul Rusdi tu ni. Oh, berketerampilan. Ha, tu bahasa Arab tu. Nah, tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kalau kita ni sebenarnya banyak dipengaruhi dengan pakaian orang Arab sebab sebab mungkin pengaruh Arab mai lama dulu dekat dengan orang Melayu ni di nusantara ni sampai kita menulis pun tulis jawi. Tulis jawi tu adalah tulis tulisan-tulisan daripada huruf-huruf daripada Arab. Kan kita bahasa pun banyak bahasa-bahasa kita yang kita petik daripada petik bahasa Arab. Nah, salat alah z Muhammad. Nah, mahkamah bagi contoh, mahkamah. Mahkamahlah. Lagi apa? Kursi, kursi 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 yun ha, kan lagi sabun teh sabun sabun teh, buti ija oh ha, dia apa dia sahabat, sahabat ha kan ha sedek ala jumaat sahabat Ini macam-macam lagi yang kita petik perkataan-perkataan syampu oh <laughs> syampu <laughs> kan yeah. banyak-banyak lagi perkataan-perkataan Arab yang kita petik yang kita pakai kita ambil perkataan Arab kita ambil tulisan daripada tulisan Arab dan kita juga ambil juga pakaian-pakaian pakaian orang Arab nah kita pakai uh, kita pakai jubah kita pakai uh, apa khamis dekat dalam kita pakai jubah dekat luar dulu kita pakai kita pakai imamah uh, Sabah ni main dekat tok-tok dulu kita main belik kat atas kepala tu nah belik lepas tu ambil kain pula buh kat atas buh main. Rida kan? Memang pakaian-pakaian itu -pakaian cenderung-cenderung Kita petik-petik Kita cuit-cuit daripada orang-orang Arab Yang mai berdakwah kita Jadi dipakai dia jadi pakaian rasmi kita Gitu Baik Allahumma salli ala siya Muhammad hmm. Baik, tuan-tuan yang dirahmati oleh sekalian Allahumma salli ala siya Muhammad Ini, dalam masa Arab nama dia imamah. Nabi SAW biasa dah pakai serban warna hitam? Biasa. Biasa dalam keadaan occasion dalam majlis-majlis yang tertentu, majlis yang majlis yang nak menunjukkan keizahan, kehebatan Nabi SAW. Kehebatan orang yang nak bawa tu. Kita pakai serban putih biasa, mai pakai serban hitam lain macam orang tengok. Tuan-tuan boleh bayang tak macam mana Nabi SAW? Nabi ni orang kulit putih. Dia bukan orang putih orang putih dengan orang kulit putih lain lah ha, orang berkulit putih ada ada ingat Tok Guru kita cerita dulu kat sini kalau tak salah saya Tok Guru cerita kat sini lah dia kata apa dulu dekat negara Arab ada seorang tu yang dia tu ditiru semua semua perbuatan bagi Nabi SAW bersunnah Nabi SAW benda ada boleh kita ada boleh kita tiru ada benda kita tak boleh tiru Uh, cara jalan Nabi, cara bercakap Nabi, cara pandang Nabi, cara gosok gigi, cara pakai baju orang. Ha. Itu semua sunah-sunah yang kita boleh tiru. Tapi ada benda kita tak, tak boleh tiru. Rambut Nabi lurus, tak kerinting, tak lurus sangat. Rambut Nabi dia beralun. Rambut dia kerinting, kecau. Tahu kecau, nampak tak kecau tu apa? Ketiau, ketiau. <tuh. tuh>. Rambut ketia. Ha ni. Oh tu nak buat aku mana? Dia rebonding isteri tu. Rebonding isteri aku tu pula. Ha, nak buat guna ada benda beli teru. kulit Nabi Sallam putih ke merah merahan Ha. Putih yang Nabi Sallam ni hitam. Nabi ni bila Jami Sallam jalan tengah panah ni muka dia ni blushing. Merah tu ni. Merah tu ni. Bila marah ni nampak muka dia merah Nabi muka Sahabat-sahabat ni nampak muka Nabi sallallahu tengah marah muka dia merah. Kan Ustaz Ali Azmat. Ya tuan-tuan, Allah Ustaz ni putih. Ada orang kulit hitam dia tak boleh nak tiru kulit Nabi sallallahu putih macam mana? Tapi dia ni dia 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 Oh, aku putih tak ada lagi tu. Tu pun tipu. Bukannya, wow, aku putih tipu pula tak. Sakit dia silap pula. Dah. Dia muka putih tangan hitam kan dia dia memang hitam dah baju kan. Tapi ada seorang ni dia pasal dia Allah dan dan dia punya nak tiru Nabi Sallallahu ni sampai ke tahap dia ikhtiar juga nak bagi jadi putih macam Nabi. SAW. Hmm. Tahu dia ikhtiar guna di doa. Doanya. Yang lain semua tiru dah, tiru habis semua dah. Ada benda yang tak boleh tiru, rambut dia tak boleh tiru. Tapi dia nak kulit dia macam kulit Nabi Sallallahu dia duduk dengar kulit Nabi, kulit Nabi putih merah, putih merah. Tiap-tiap -ti -ti hari dia doa tu lepas mayang doa, Ya Allah bagilah kulit aku macam kulit Nabi. Jadilah kulit aku macam kulit Nabi. Jadi kulit... Sampai sungguh tuan-tuan, dekat hujung usia dia tua, muka dia jadi putih-putih macam Nabi SAW. Ha, jadi lagu mana tak tahu macam-macam doa lah. <laughs> doa, Ya Allah bagilah putih kulit aku macam putih. Putihnya kulit Nabi SAW. Mana tahu, mana tahu. Mana tahu kan Allah bagi dekat dia. Pasal apa? Pasal... Dia minta tu bukan sebab saja nak minta sebab cantiknya kulit Nabi tu. Dia minta sebab dia nak jadi macam Nabi. Ha, kata, wih cantiknya kulit Nabi ni putih merah. Ya, eh, kalau alangkah cantiknya kalau kulit aku pun putih merah." Itu dia nak cantik kulit tu. Dia ni nak macam Nabi. Dia nak, dia nak tiru semua, dia nak buat semua dah. Dia nak macam Nabi sesat Allah bagi ke dah? Faham tak? Oh, tu kelebihan orang bagi. Allah bagi kelebihan orang Melayu ni banyak ciri-ciri macam tu. Orang Melayu ni rambut tak ketiau ni. Ket Keteng ketiau juga ke apa? Ketiau kan. Ha. Orang Melayu ni rambut tak ketiau sangat. Rambut beralur-alur gitu. Ha. Orang Melayu pun banyak putih-putih merah kan. Ha. ada pun ada juga selit alas semat. Orang Melayu pula laisa bit tawil wa laisa bil qasr terlalu tinggi sangat tak rendah sangat orang Melayu, ni tengah-tengah aja pertengahan nah sekali alasan Muhammad eh tuan-tuan jadi ada dekat Ha, Siti Aisyah kata Ya Allah teringinnya untuk dapat bertemu dengan Nabi SAW Amin, amin, mudah-mudahan insyaAllah kita Dapat bertemu dengan baginda Nabi SAW Dalam mimpi-mimpi kita Waktu kita hidup ni, nanti insyaAllah Bangkit daripada Mahsyar kita bangkit Dengan baginda Nabi SAW Tuan-tuan boleh bayang tak? Muka putih merah Rambut pula ni berlalu macam tu Macam tu Daripada atas ni rambut Nabi SAW Nabi SAW kita belajar dari itu pasal rambut limah jumah wafrah Nabi SAW ada tiga Pesen rambut kan rambut lima jumah, wafrah ingat tak ha, nak buat macam Ustaz Luqman ingat tak ingat tak, ingat tak? Ya. <laughs> Ni. dia kata apa faham tak, faham tak? Faham tak? Oh. <laughs> apa dia ya. ha oh itulah kalah ayah dia GMT <laughs> kalah ayah dia uh, view tinggi kan jadi saya lihat saya jadi tuan-tuan Allah sedia ada si rambut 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 masya-Allah dengan muka putih merah dengan janggut yang padat smart ni dengan keningnya hitam melengkung macam tu mata hitam kening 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 melengkung bulu mata lentik mata ni bercelak Tentu boleh bayang muka putih mata celak muka dia putih, bukan putih kuning putih putih yang lut kan tu ada putih yang lut putih, putih merah ni kening ni mata, mata ni bercelok ni eh. pok serban hitam pula oh dia punya kontra tu kan cantik segak ni Allah saya yang tahu smart man. smart pakai serban hitam hmm, saya pernah juga tu try duk gulung-gulung serban hitam <laughs> kan try kat lah duk gulung-gulung serban hitam macam orang tengok kita ni mai makrifat tarekat <laughs> tengok kita lain macam pula susah pula pernah sekali tu nak tiru nak tirulah nak tiru nak pi nak pi uh, pi khutbah dekat sebuah hitam pernah pernah dua sekali ha pernah agak lu ni lepas tu orang tengok lain macam saya pakai serban putih balik eh? biasa Nabi SAW alaihi sunnah dia Nabi SAW bila pi khutbah Nabi SAW pakai serban hitam nampak smart nampak duduk dalam majlis yang macam tu ini sahabat-sahabat yang nak tiru sunnah bagi Nabi SAW yang biasa khutbah. Salih ala semak ni, Kak Salasiah tanya, Ustaz Luqman kuliah hari apa? Ni wak. Ha, tu tak mai ikut kuliah saya dah tu dia ikut kuliah. Kan ha. Hari apa azah kat dia? Dia tengok. Hari <laughs> Isnin. Isnin dengan Rabu. Ha, Isnin dengan Rabu kuliah Maghrib. Hmm. Baik Allahumma salli Wa Ta'ala Rasul Muhammad. Jadi tuan-tuan, sahabat-sahabat kita yang biasa nak biasa khutbah, biasa duk uh, pi khutbah, Ha, cuma macam hari tu waktu PKP hari tu semua naik upgrade semua jadi khatib tok khatib kan waktu kan hari tu semua maya raya semua pekat-pekat jadi khatib kat rumah kan maya raya lah tu ha, jadi Said Alas Muhammad lepas ni kalau setiap, setiap kali lepas uh, setiap kali kalau uh, hari Jumaat tok khatib sakit perut ke apa semua senang lah ni tak tak kalut dah petik dah oh naik tu orang ha? biasa dia khatib dah <laughs> ni waktu PKP hari tu Ha, jadi di antara sunnah dia ialah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Nabi SAW, bila Nabi SAW berkhutbah atau majlis-majlis yang besar macam tu, Nabi SAW akan memakai serban berwarna hitam. Yang keduanya, serban berwarna putih. serban berwarna putih lebih sering dipakai oleh baginda Nabi SAW berbanding serban berwarna lain. Kerana Nabi SAW bersabda, Khairu thiyabikum al-bayadu Al-Qamakala SAW Sebaik-baik pakaian bagi kamu ialah yang berwarna putih ha, Namun Rasulullah SAW juga pernah memakai serban berwarna hitam Untuk menunjukkan keharusannya Jadi dalam pakaian Kalau nak tanya pakaian-pakaian apa paling afdal duduk dalam mana-mana majlis sekalipun Ialah warna putih ha, Makcik-makcik yang mai kuliah malam ni Yang pakai kain telekong warna putih Dapat pahala lebih ekstra sikit daripada Kacik kemantan Ana. <laughs> ha, ha dia lebih afdal Di majlis. Ha. Yang nak pelajar kita ni, ha, dia pakai jubah-jubah warna putih lebih afdal daripada Raung Ngai Ikmal dan Cikgu Mazuki dan <laughs> ha, ni pakai warna putih sana Allah Syahmat dapat pahala afdal sebab sebaik-baik pakaian ialah yang berwarna putih. Ha, kalau kita duduk dalam majlis ilmu kita duduk dalam uh, majlis kita nak beribadat pada Allah kita nak bangun qiyamul lail sebab tu orang tua-tua dulu eh tok-tok guru kita dulu dah design design apa ni kain telekung muslimat tu cantik lah Nah, cantik lah Saya tak tahu kok dulu-dulu tok-tok wan kita dulu pakaian depa nak pergi masjid tu saya ingat macam nampak macam cerah-cerah putih gitu juga. Tapi yang kita pastinya kalau kain telekung muslimat memang putih, tak ada warna lain lah Betul lah. ha. Pagi-pagi buka berjalan pergi masjid tu, jalan gelap tu, kawan tu baru mula pertama kali pergi masjid hari tu patah balik tu oh duk kayu geret tengok oh, putih dengan mata. pera duk lalu <laughs> kan oh, berderet putih dulu-dulu kan pun putih pasal apa? sebab memilih warna paling afdal untuk ibadat Mela ni macam-macam warna dah ha, pasal lihat saya tengok belakang tu macam-macam warna pula pakai kain-kain jenis melekat kain apa ni? kain yang apa tu? Kilikra Lik tu pula kan. Ha, Sebab muslimat duduk belakang. Kalau muslimat duduk depan dengan tok imam tumbang. Melekat badan tak elok pakai pakai cantik-cantik. Ha, dia suka buat benda-benda merepek-merepek -benda -benda merepek pelik-pelik -merepek -merepek gitu. Ha, cantik dah dia buat kain telukung pun Bu... sampai dekat bawah tu. Salih Allah Syih Muhammad sampai kat mana? Sampai kat uh, le lepas pada lutut. Ha, supaya dia, dia nak rokok ke apa-apa dia sujuk ke tak terangkat mai ke belakang kan ha lepas tu yang kaki yang kain pula kaki ni melepeh sampai ke bawah tu ha pasal apa pasal satgi nak sujud tak nampak tak ter, ter, nampak kaki buat comel dah lepas tu kan kat dalam tu ada anak-anak terlekung pulak tu ha bukan dulu-dulu kan ada kan anak terlekung satu pakai yang kecil dulu kat dalam ni takut satgi anak ambuk keluar ha. ingat dulu mak dia pakai dulu saya duduk tengok mak dia pakai dulu waktu kat kampung dulu Pakai anak telekung tu, boleh ikat dulu Lepas tu pagi pakai kain telekung pula kat atas Takut sekejap rambut ni keluar Lepas ni kadang-kadang kain -kadang, telekung tu pun nipis Rambut pula nampak pula rambut keluar-keluar kau celah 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 Hati-hati ha, hati -hati. Bagi elok-elok nak pakai Allah Musa Alayhi Alayhi Muhammad Pakai Pakaian yang uh, nak pakai Nak buat ibadat biar sempurna Pakai Pakaian ibadat kita tu Dan Allah Musa Alayhi Alayhi Muhammad Pakai dengan pakaian putih Sebab putih ni paling afdal Nah, ha? sallallahu alaihi Okey. Nah, ha. Nabi sallallahu alaihi wasallam biasa serban Nabi sallallahu warna putih. Biasanya serban bagi Nabi sallallahu warna putih, tapi Nabi pernah juga pakai warna hitam untuk menunjukkan keharusan memakai serban warna lain. Ha, jadi dalam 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 hadis, dalam riwayat cerita dua warna, warna hitam dengan warna warna putih. Boleh tak nak pakai warna-warna warna lain? Boleh, tak ada masalah apa. Nah, ada tak cara-cara khusus untuk pakai ke sebagainya? Asal diikat kepala dia kata ulama, asal diikat kepala dia dia, dia niat untuk ikut sunnah Nabi SAW maka dapat pahala sunnah. begitu je. Ha, tapi bila kita nak beramal ni lebih cantik kita mengambil daripada guru. Guru tu akan ambil daripada guru dia, guru dia akan ambil daripada guru dia, guru dia akan ambil dan sampai sanaknya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada dalam riwayat cerita Nabi sallallahu alaihi wasallam ikat kepala Sayyidina Ali radhiyallahu an. Jadi saya nak pula ikat pula kepala orang lain. Lepas tu ikat pula kepada orang lain. Akhirnya sampai dekat kita dia pergi sahut sanat. Dia. Sanat ikat serban ada. Baik Allah ala Allah Muhammad Kemudian tuan-tuan. Serban berekor. Ada serban berekor. Salih Allah SWT. Hmm. Sali ala hmm. Baik. Baik. An Ubaidillah bin Umar An Nafi' And Ibn Umar radhiyallahu anhu maqal Kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam Iza tamma sadala imamatahu Baina katifaih Qala nafi' Wa kana Ibn Umar Yaf'alu dhalika Qala Abdullah Wa ra'aytul qasim ni Muhammad Wa saliman Yaf'alani dhalika Awka maqala Rawahu Rawahu tirmizi Diriwayatkan daripada Ubaidillah bin Umar yang meriwayatkan daripada Nafi' ya? yang meriwayatkan daripada Ibn Umar radhiyallahu anhu katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam suka memakai serban. Baginda akan melabuhkan ekor serbannya di antara dua bahunya. Jadi di belakang ni dia ada ada ekor serban ni. Ha sekali Ha ada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kumpulan halal bro. <laughs> dia buat, ikat serban buku kutub ini ah ha, tak boleh tak ada lah tak ada sunnah Nabi SAW alaihi ni ikat serban Nabi SAW alaihi biasa ekornya duduk di belakang oh, ha, yang tengok cerita tu dia digelak lah tu dia faham lah yang tak tengok tak tahu lah tu kan dia salih alaihi salam ekor Nabi SAW alaihi ekor serban Nabi SAW alaihi duduk di antara di tengah belakang di antara dua bahu Nabi jatuh kat tengah, -tengah ni maksudnya kalau ekor serban biasa dia akan duduk kat belakang ni dia tak duduk kat tepi ke kalau tak duduk kat depan lebih teruk lah Duduk-duduk ha, kat belakang ni ha. Baik Allah SWT Allah si Muhammad Kemudian uh, Berkata Nafiak Ibnu Umar juga turut melakukan perkara yang sama Berkata Ubaidillah Aku melihat Al-Qasim bin Muhammad Dan Salim juga melakukan perkara yang sama Hadir riwayat Imam At-Tirmizi Oh, sagi hadir Eh, hey, hadir Jaga polis tu Mereka kawan, meh Mainlah. <tuk tangan> ha okey. Mari sini. Mari dekat ni. Eh eh eh. Tengok tu, tengok tu. Tu, tengok tu. Iya. Ayah. Okey. Okey, okey. Okey. Okay. Okay. Boleh faham tuan-tuan? Sanad Allah saya Muhammad. Jadi, hadis ni cerita apa? Hadis Nabi hadis ni cerita tentang Nabi SAW memakai serban dan serban Nabi SAW ada ekor. Ekor ni duduk di antara dua bahu baginda Nabi SAW. Baik, walaupun ada ulama melarang membiarkan ekor serban terlalu panjang. Namun Imam Nawawi rahimahullahu taala berpendapat bahawa hukumnya sama seperti hukum melabuhkan pakaian secara amnya iaitu haram jika dengan niat berbangga-bangga dan makruh sahaja tanpa niat tersebut kita faham dah itu kita mengaji tentang melabuhkan kaki melabuhkan apa ni jubah untuk orang lelaki lah orang perempuan okey orang perempuan elok labuh jubah tu tak nampak tak nampak tumit tak nampak kaki kaki kena pakai stokin orang perempuan nak pakai stokin ah ha? pakai stokin ni bukan nak tunjuk kita solehah Kata orang buih solehahnya pakai stokin Tak ah, wajib pakai stokin Orang tak solehah pun kena pakai stokin Pasal apa dia? Aurat Itu ha, kadang-kadang oh, pakai labu-labu Salih Allah saya Muhammad Pakai labu supaya tak nampak lutut Eh tak nampak lutut pula Tak nampak tumit Kan? Ha. Lepas tu dia pakai stokin Pakai stokin pakai, pakai seluar dekat dalam Pakai seluar kat dalam Seluar tu lah kat dalam tu Pakai seluar yang biar longgang sikit Supaya tak nampak bentuk betih kadang-kadang dia tak pakai seluar kat dalam dia pakai kain kemudian dia pakai dia pakai kain apa kat dalam tu okey apa petikot bahasa orang kampung dia okey semeh simeh simeh okay, simeh okey semeh okay, semeh okay, semeh okay, semeh tu simeh ha ada orang orang kampung orang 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 pekalan ni kata apa petikot ha okay, bagi petikot kat dalam ha selamat dia pakai kain macam tu okey lah supaya tak nampak tak nampak jarang tu tak nampak ke dalam uh, tapi bila dia angkat kaki ke dia melangkah ke dia kan lagi terselak nampak betih tambah yang jenis naik motor naik motor dah langkah macam tu orang oh, naik lah sopan-sopan sikit orang perempuan ni lah kaki-kaki macam tu pek sikit ni dah kaki macam jantan melangkah tu macam jantan mak nampak pula Salih Al-Simad ni nampak betih lepas tu duduk pula Salih Al-Simad duduk pula duduk bila duduk Salih Al-Simad Muhammad terangkat kain tu nampak bentuk betih dia pakai stokin tapi stokin dia stokin dia nampak nampak bentuk betih ada pakai stokin skrat nampak betih memang nampak betih-betih ada-ada yang pakai stokin tinggi ok tapi jarang pula apa Rat pula lah Hari ni keluar Ahmad Bazaar ni Mereka yang tengok kat live ni pas rabut dah kata Ustaz ni cakap bahasa apa oh, ha, Rat Dia ikut bentuk ha. Ha? Ha, Fit lah Nampak bentuk betih tu oh, Tak boleh juga nah, Saya lihat saya Muhammad oh, ha, pakai apa Ustaz? Pakai stokin bola anak Berbelang hijau kuning kat atas ha, ni boleh tak? boleh tapi nampak juga bentuk betih tu tapi nak buat macam mana? cuba pakai kat dalam tu pakai kain ataupun seluar yang Agak longgar sikit Pakai seluar yang ada getah Dekat dalam, dekat bawah tu kan ada getah kan ha. Ha, Cekak getah kat bawah tu Supaya tak kalau dia terangkat pun Dia nampak seluar tu sikit ha, Tak nampak betih tu sangat sebagainya Jaga sikit Jaga aurat ha, jaga aurat Sebab nampak aurat ni Dia ditutup bukan dibungkus nah, Aurat ni dia ditutup Bukan dibungkus Ramai orang membungkus aurat Tapi dia tidak menutup aurat dengan sempurna di kita ni orang-orang mengaji ni kita kena prihatin sikit-sikit bab-bab yang macam tu. Tengok keadaan kita pakai Salih ala Sayyid Muhammad pakai stokin, stokin. Jangan pakai stokin yang jarang yang nampak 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 apa nampak kulit, nampak boleh nampak kulit-kulit kaki dia tu. Kalau dia pakai stokin pun Salih Allah sela pakai stokin yang panjang supaya nanti tak nampak dia punya dia punya ter, apa waktu kalau terselak kan nampak pula dia punya kulit dia tu. Ha tu pakailah seluar dekat dalam tu supaya nanti kalau terselak apa terlindung pakaian tu dengan uh, betisnya tu dengan dengan seluar sebagai kita nak ambil berat sikit bab-bab yang macam tu. Ha Siti Aisyah lagi. Ha agen Siti Aisyah nak komen. Kalau saya naik motor dengan husband memang saya pakai seluar dalam bagus. Ha seluar ala-ala bagus. Baik Allahumma salli ala sayyidat. Okey. Oh Rahaya kata seluar Aladin. Ha. Seluar Aladin. Ha saya pun ada seluar Aladin. Pakai seluar palazzo. Oh, seluar palazzo. Oh kaki ke besar Oh macam tu Tebal tak kain dia <tuk> Ah, okay, sunat pala boleh. Ah. kami faham Ustaz walaupun dah 20 tahun duk KL. Okey, bagus. Baik Allahumma salli sama kita sambung. Kemudian Allahumma salli sama na uh, itu kita mengaji tentang melabuhkan melabuhkan pakaian, melabuhkan pakaian Allah Saidna Abu Bakar radhiyallahu an dia biasa pakai pakaian labuh. Nabi kata apa? Tak kamu tak pakai dengan kesombongan. Nah, ha? ada hadis tentang pakaian hari itu. Mari kita tengok. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. <coughs> ah ha, ni. Larangan melabuhkan pakaian. Dalam sebuah hadis Rasulullah bersabda, ma asfala min al-ka'baini mil izar fa finnar. Bahagian di bawah buku lali daripada kain sarung adalah dalam api neraka. Hadis riwayat Imam Bukhari. Menurut ulama larangan melabuhkan pakaian di sini adalah terkait dengan sifat kesombongan. Pengharaman ini adalah khusus dengan maksud kesombongan. Dan Imam Syafi'i menyebutkan demikian dengan terang dalam kitabnya bahawa itulah maksudnya yang membezakan di antara sombong dan tidak sombong latar belakang masyarakat pada zaman Nabi di mana orang-orang besar menyatakan pangkat, darjat dan kesombongan melalui pakaian yang labuh dan melerik oh, kalau di ni orang sombong, orang pangkat hebat orang hebat-hebat ni jalan, jalan mendadak, macam tu pakaian dia labuh melerik melerik gitu. tu ha, nampak macam lah ni kira naik kereta besar-besar melerik kan? ini waktu tu pakaian dia melerik melerik gitu. Ha, pasal apa? Sombong. Namun, larangan tersebut tidak melabuhkan pakaian di bawah buku lari ini hanya kepada kaum lelaki sahaja. Tapi kaum perempuan diharuskan. Kenyataannya terdapat sahabat-sahabat Nabi SAW memakai pakaian labuh melebihi paras buku lali. Termasuk Sena Abu Bakar sendiri. Hadis ini ada disebutkan beberapa kali dalam Sahih Al Bukhari. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu maqal Qala Rasulullah Sallallahu Sallam menjarah thawbahu قل يا لم ينظر الله اليه يوم القيامه فَقَالُ ابو بكر رضي الله عنه ان احد الشقه ثوبي يسترخي الى ان تعاهد ذلك منه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انك لست تَضْعَنُ تصنع ذلك خياله او خياله او كما قال صلى الله عليه وسلم رواه مسلم Daripada Abdullah bin Umar katanya Rasulullah bersabda siapa yang mengheret pakaiannya yang labuh dengan sombong maka Allah tidak akan memandangnya pada hari kiamat nanti. Maka Abu Bakar pun berkata sungguhnya salah satu daripada sisi kainku labuh melainkan aku selalu beringat tentang dia. Yang ini beringat daripada sombong tu. Rasulullah SAW bersabda sungguhnya engkau tidak melakukan demikian kerana sombong. Jadi dalil daripada sini menyatakan bahawa orang yang yang larangan itu bukan sebab labuh tu tapi larang tu sebab sombong sama juga dengan ekor serban ada ulama tak bagi pakai sempur apa ni ekor serban panjang-panjang sallallahu alaihi wasallam tapi ulama kata apa tak ada masalah sebab melengkan jangan sombong aja ada orang ni so, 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 ekor serban dia melerik sampai bawah ya, tak ada lah saya saya agak-agaklah kalau panjang macam tu, pasal apa tu? Oh, sombong nak tunjuk kata dia syekh besar. Ataupun dia soleh, dia baik pun tunjuk. Kalau ada sifat sombong, bukan isu ekor seban tu. Tapi isu sombong dia tu. Yang jadi masalah. Nah? ha, tu. Baik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hmm. Baik, mari kita tengok lagi. Salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, Haa, uh, Walaupun ada ulama melarang membiarkan ekor serban terlalu panjang namun Imam Nawawi berpendapat bahawa hukumnya sama seperti hukum melabuhkan pakaian secara amnya iaitu haram jika dengan niat berbangga-bangga dan makruh saja tanpa niat tersebut. Baik, nah tu faham dah tu pasal ekor serban. Kita dah belajar tadi apa pada? Pertama, serban hitam. Warna serban Nabi ada dua, hitam dan putih. Kemudian yang keduanya kita mengaji tentang Nabi SAW pakai serban ada ekor ekor serban mengenai Nabi SAW duduk di antara dua bahu dia ya. mari kita tengok pula panjang mana ekor serban Nabi SAW ekor serban mengenai Nabi SAW panjang mana tengok apa ni kawan kita dekat depan tu cuba tengok cuba ukur dengan jari berapa jari ekor serban dia tengok tu ni tak buat tengok jaga SOP ha tak boleh pegang <laughs> boleh tengok depan ha apa, -apa? Kau Berapa? Empat Lapan Kau jari Dua belas jari Empat, lapan, dua belas Empat, empat, empat tu Oh, banyak, panjang Mari kita tengok Mari kita tengok berapa panjang ke Ekor serban bagi Nabi SAW <Sul> Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu <Sul> menceritakan Rasulullah SAW memakaikan serban kepada Abdul Rahman bin Auf. Ha, tengok ni. Nabi SAW pakaikan serban kepada Abdul Rahman bin Auf Kita pergi jumpa Tok Guru kita Syekh boleh tolong tak Tolong pakaikan serban kat saya Nak ambil nak, nak ambil berkat Tumpang, <tumpang> Nak tumpang berkat Tok Guru Tolong saya ikut serban, ikat serban Tuan -tuan, Nabi SAW biasa ikat serban Kepada di kepala Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu an dan melepaskan ekornya ke belakang sepanjang empat jari atau seumpamanya. Di panjang nak? Tak banyak pendek ya empat jari ya. Dua macam tu ya. Di belakang ni empat jari. Sallallahu alaihi wasallam. Salih Allah Syed Kemudian baginda berkata Beginilah cara memakai serban Ia lebih menepati orang Arab Dan lebih elok ha, Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ikat serban Dekat Abraham bin Auf Dia tarik belakang ekor dia Empat jari Pendek je ya? Pendek dia kata Inilah cara paling elok pakai serban Cara paling elok macam orang Arab pakai Dan macam Salih Allah Syed Yang lebih cantik Lebih elok Kita duk biasa serban panjang tu Tak apa lah Macam tu lah Uh, asal tak sombong dia. Uh, asal Okey. Riwayat Imam At-Tabarani al-Auf menurut Imam at tamizi hadis ini hadis hasan. Baik. Berapa pula panjang ada ada lagi tak? Ada panjang satu hasta. Ya uh, tu hasta macam ni. Menurut riwayat Ibnu Abi Shaybah Abdullah Az-Zubair memakai serban hitam dan melepaskan ekornya ke belakang kira-kira satu hasta. So ada tak? Ha, uh, ni sahabat Nabi SAW pakai. Abdullah Zubir dia pakai apa? dia pakai serban warna hitam macam Nabi SAW panjang dia berapa? panjang ekor serban dia satu hasta punya ni satu hasta ni daripada siku sampai ni satu hasta belakang ada tak? -ada? ada sahabat pakai macam tu baik saiz serban saiz serban Nabi SAW besar mana? saiz di atas kepala Nabi SAW ni besar mana serban saiz dia? so cik ada yang kecil ada ya, ya. yang kecil mari kita tengok ada yang besar sungguh Besar mana? Besar mana? Saya saya minta maaf lah kadang-kadang ada ada di kalangan kita yang selalu dia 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 menggunakan bahasa-bahasa yang yang kita rasa tak syok lah. Dia kita kita boleh je nak perli-perli orang tapi tapi dengan sunnah Nabi ni saya rasa macam tak sedap. Kita apa? Pakai serban besar bakui buat serban bakui durian. Dia dia nak kata kat orang tu tapi dia sedang kena faham ah. Saya ingat tak payahlah kut. Tak payah. Tak, tak payahlah kita nak rasa tak sedap saya, saya selalu dengar orang duk sebut macam tu dia, dia, dia macam dia tak puas hati dia macam dia nak perli-perli ya awe syes serban besar eh. mana ada orang pakai serban besar bekoi durian nah, tapi dia macam dia nak perli perlilah lah nak macam nak pemain pemain nak, nak pemain orang tu tapi dia tak sedap dia sedang mempermainkan sunnah bagi Nabi sallallahu um, alaihi dalam kitab mustika hadis cerita tentang, tentang perkara yang boleh merosakkan akidah ni ialah apabila dia menyebutkan tentang apa tentang janggut, janggut kamu macam kambing uh, yang dia sebut tu bukan dia sebut tu, kan dia nak kata ke orang tu, tapi dia, dia sedang menyebutkan tentang sunnah bagi Nabi SAW, jadi nasihat saya, nasihat kat saya, diri saya lah kadang-kadang kita ni, jalan telajak-telajak cakap, tapi ada part-part yang lebih baik tak payahlah kot kalau kita tak sebut pun tak jadi rosak, tak, tak jadi apa kalau kita tak sebut pun tak faham tak, sebut lagi kita ada benda boleh melawak main ada benda tak payahlah melawak-melawak main babak serban, babak janggut, babak jubah jubah meleret, ekor serban meleret dia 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 nak dia nak tunjuk, dia nak express kan tengok Syekh tu main je ekor serban tu dia meleret sampai ke tanah tak payahlah, dia mana dia pakai meleret sampai ke tanah pun tapi ada ialah nak cerita ada benda yang kita boleh cakap ada benda yang kita tak boleh tak elok untuk kita cakap di antaranya ialah kita duduk bercakap yang Allah masyarakat saya berkaitan dengan sunnah sunah baginda Nabi SAW nah, tak payah lah duk sebut serban serban bakul durian lah serban tak payah tak ada sebut lah tak sebut lah kalau kita tak suka karakter orang tu kita kita kita, kita kata kat dia tapi jangan kata dekat pakaian yang yang terkait dengan sunnah baginda Nabi SAW pesan saya macam tu lah nah, uh, salih Allah saya takut pula saya ada orang marah pula nah, salih Allah Muhammad ha, uh, intanzin kata perli dan gura pun yang tak kena macam orang duk sebut uh, macam ninja dekat orang bernikah kan. tau lah uh, macam tu lah macam tu lah benda-benda yang ada benda-benda patut-patut kita sebut ada benda-benda yang kita tak payah sebut tak apa tak rugi ya. uh, tak rugi kita jaga sikitlah perkataan-perkataan kita ni Nabi SAW Zal kata apa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir khairan aw siapa beriman pada Allah dan hari akhirat hendaklah cakap baik-baik saja kalau dia tak mampu duduk diam-diam sudah kita duduk kata, duduk merepek benda-benda yang tak patut Tak hmm. payahlah Salih ha? Allah, Sayyidina okay. Muhammad Baik, Allahumma salih Allah, Sayyidina Muhammad Sambung Saiz serban Menurut Ibnul Qayyim dalam kitabnya Zal Al-Ma'ad Serban Nabi SAW tidaklah terlalu besar Sehingga berat kepala baginda untuk memikulnya Dan tidak pula terlalu kecil hingga tidak melindungi kepala daripada panas dan sejuk akan tetapi pertengahan di antara keduanya jadi nak kata serban besar sangat tak juga sampai berat kepala nak kan berat sebesar sangat nak sujud susah besar-besar saya sujud lagi nak kena berbetul serban kan besar, besar sangat tak kecil sangat pun tak kecil sangat sampai ke tahap dia tak ada function orang Arab pakai serban tu tujuannya untuk tutup kepala ni daripada habuk-habuk pasir, daripada panah terik jadi teduh lah sikit, jadi teduhan maka tu di antara tujuannya tapi kalau pakai sampai langsung tak jadi fungsi tak juga, Nabi SAW akan pakai serban dengan saiz yang pertengahan, tak terlalu besar dan tak pula terlalu kecil kemudian panjang serban Nabi SAW panjangnya besar mana? Salam Allah SAW Muhammad dalam kitab Al-Futuhar Rubaniyah dikatakan panjang serban Nabi SAW tujuh hasta dia punya panjang dia tujuh hasta tujuh hasta Allahumma salli ala SWT Muhammad ok kemudian serban tanpa kopiah dan kopiah tanpa serban ha, ada tak orang pakai serban tanpa kopiah dia ikat serban kopiah tak ada kat dalam kepala dia ada tak orang pakai tu ada kita duduk tengok hari tu trending saat. siapa nama Yusuf Azmi pakai kan dia bawa uh, trending siapa ada kan ada kan <laughs> salat siamat jadi tuan-tuan salat siamat jadi training saat itu oh, dia bawa main cara pakai serban macam orang Arab pakai orang, orang Arab pakai Tak itu dia belik eh, selik itu jadi serban jadi tak pakai kopiah kat dalam ada tak pakai kopiah tak pakai serban ha, mari kita tengok hadis Nabi SAW menurut Ibn Qayyim eh, menurut Ibn Qayyim dalam kitabnya Zal Al-Ma'ad Nabi SAW pernah memakai serban bersama kopiah di dalamnya Selain itu baginda juga pernah memakai kopiah tanpa serban dan juga pernah memakai serban tanpa kopiah. Ha, jadi Salih Allah Muhammad Nabi SAW biasa pakai kopiah kat dalam satu kain yang Nabi SAW letak di atas kepala dia tujuan dia supaya minyak yang Nabi SAW pakai di rambut tu tak kena kepada kain serban dia dia ambil satu kain dia buah tu kemudian diikat serban di atas dia ha, sebab rambut Nabi SAW minyak berminyak Nabi SAW pakai minyak Eh, Nabi SAW tak mau minyak tu kena kain serban dia. Maka Nabi tak kain satu, kita panggil ketayap. Bukan yang makan bagi-bagi tu. Tu kuih ketayap. Sedap pula. Lah. Masa lapak lah. Ada, mas ada makan kat rumah je? Ada. Okay. <laughs> makan tengah malam ni yang duk menyebabkan ni. Gitu. Jadi, pakai kain, pakai bubuk kain satu kat atas ni, saling alas yang tujuan dia apa? Supaya tak kena minyak di di kain serban dia. Pernah Nabi SAW juga pakai Allahumma salli alaihi Muhammad Tak pakai kain tu Tak pakai, tak letak kain kita macam ketayap tu Dia terus ikat saja serban Tanpa kain tu, ada juga Dan pernah juga Nabi SAW Pakai ketayap, pakai kopiah Saja, tapi Nabi SAW tak pakai Serban Biasa juga, salih alaihi wa sallim Muhammad Salih alaihi wa Muhammad Serban tanpa kopiah, pakai kopiah Tanpa serban, pakai kopiah Dan serban, ha, tiga keadaan Nabi SAW pun biasa tak pakai kopiah, tak pakai serban. pun ada juga? Ada juga. Ha. Walaupun Nabi SAW pakai serban, tahu tak, tahu tak perangai kita yang jenis pakai kopiah ni? Perangai kita yang jenis pakai kopiah, rauh lah. Tak tak? pun serupa juga. Tahu tak ni? Dia bukan pakai minyak amut. Tak pakai minyak amut? Tak? Hang aku betul tu. Hang dia gelak <laughs> Siap oci. Oh, Cover lagi. Tuan-tuan, Nabi SAW alaihi walaupun Nabi SAW pakai serban, Nabi SAW akan pakai minyak rambut. Walaupun Nabi SAW pakai serban, Nabi SAW akan sikat rambut. Sikat rambut. Bagi kita Nabi SAW orang yang sangat menjaga penampilan. Dia sikat rambut bagi cantik, belah siap belah tengah lagi rambut Nabi SAW Siap belah tengah lagi rambut Nabi SAW rambut berminyak. Kemudian baru Nabi SAW pakai serban sampai ke tahap minyak rambut itu melekat dekat kat serban ni Min, punya banyak minyak Nabi SAW pakai berminyaknya rambut Nabi SAW ha, pasal mungkin smart mungkin segak Nah, ni rambut apa kecau kecau ketiau cering mau buat dah cering ketiau mau dah dia tak minyak keringnya rambut tu kan ha, boleh minyak rambut sikit sikat bagi lelok Ni janggut pun minyak. Janggut pun minyak. Nak bagi smart. Seorang lelaki-lelaki main rambut tak sikat. Nabi SAW kata balik sikat rambut. Nabi SAW suruh orang lelaki tu main sekali. Dia main rambut. Serabut dia berkata. Tapi balik sikat rambut tu. Ada seorang lagi tu main-main nampak kuning-kuning kat gigi dia. Nabi kata balik usuk gigi. Sungguh. Orang Nabi sangat. Orang Islam ni sepatutnya orang yang sangat menjaga penampilan. Smart. Kemas. Kebersihan. Itu Itu Islam. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian cara lilitan serban. Ha, Ibnu Umar radhiyallahu anhu memberikan panduan cara Rasulullah SAW alaihi serban. Ketika baginda ditanya, "Bagaimanakah cara Rasulullah SAW alaihi serban?" Baginda menjawab, "Baginda melilitkan serban di kepalanya, menanamkan daripada arah belakangnya dan melepaskan ekor serbannya di atas, tengah di antara kedua bahunya." Abu Asyih dalam kitabnya Akhlak An-Nabi namun uh, semak namun ulama kata hadis ini dhaif. Baik ulama salat semak macam mana? Nabi bisa ikat bagi tanah kat belakang tu tarik tengah tengah. Kita ni ada banyak pasien pakai serban. Ha, ada serban Jawi dia panggil. Ada serban apa? Serban Jawi, serban Yaman, serban apa tu, tak ingat ada berapa jenis serban ha. kalau tuan-tuan nak pakai serban Tuan-tuan yang tak belajar pakai serban Dalam buku ni adalah tutorial pakai serban Tutorial pakai serban Dia ada model tak berbayar kat dalam ni Ha Oh, ah, nak, ah. Macam mana nak pakai serban Tak tu pusing belik satu belik tu Selik pi ah, Ada satu jenis Ada satu lagi yang saya pakai Saya ambil pada guru saya Syekh Muhammad Abdul Sulaiman Al-Ahdal Start pada hujung Dan gigit hujung tu Belik pusing lah ya? Pusing serang Pusing serang kemudian tarik selit kat atas lepas tu pek sikit kat ujung ha. Nah, itu saya ambil pada guru saya Syekh Muhammad Abdul Sulaiman Al-Ahdal saya ada saya ada Allah Syekh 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 tiga sanat serban yang saya ambil Nah ha. salib. tapi biasanya saya akan pakai jenis sanat serban yang yang anak-anak pelajar saya pakai yang ni share daripada Syekh Muhammad Abdul Sulaiman Al-Ahdal saya minta dia tolong ikatkan dekat kepala saya dan saya pakai sampai ke hari ni baik tuan-tuan ada berapa jenis ha, dan kalau tuan-tuan tak ada ambil pada siapa-siapa tuan-tuan ulama kata ikat saja macam mana keadaan sekalipun dengan tuan-tuan niat untuk ittiba' li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengikut cara bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam maka tuan-tuan akan dapat pahala sunnah berserban nak cantik sikit tuan-tuan pergi jumpa dengan tok-tok guru tuan-tuan yang pakai serban dia pergi mengajar, dia tengok tuan-tuan dia tengok dia pakai serban ni elok gitu. Tuan-tuan tengok itu eh, guru ni macam serban dia cantik lagi. Ha tu guru ni macam serban dia comel sikit pakai. Pi kat dia, "Ustaz, boleh tak saya nak ambil sanad serban daripada ustaz?" Boleh tak saya nak ambil sanad serban daripada ustaz? Dia kata, "Ha, mai mai mai." Kita pun bawakan serban siap-siap kat dia. Jangan minta serban dia, ya. dia pun nak pakai serban juga. Ha, tapi kalau tok guru kita bagikan serban dia syok tuan-tuan. Ha. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala tuan-tuan pi tuan-tuan bawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala kan serban siap-siap gulung siap-siap bagi -siap, -siap lelok. Tak tak tahu nak gulung serban lagu mana tengok dalam YouTube macam mana cara nak gulung serban. Ha ni tengok lah. belajar daripada YouTube macam mana cara nak gulung serban. Ada orang dia salah gulung serban dia jadi macam macam kuih apa tu. Macam kuih kita ayak wadah sikit-sikit. Ha, nak. Jadi buat gulung serban tu elok bawa pergi kat dia, bawa kan serban syekh boleh tak tolong ikat serban kat saya saya nak ambil sanad serban daripada ustaz. Maka tuan-tuan pun pergi kat dia, dia pun kita okay, main kat saya. Dia pun suruh kita duduk kat depan dia. Tuan-tuan suruh kawan kita tolong rekod video ustaz. Tolong rekod video tu bukan pasal apa, ustaz nak balik tiru pula lagi. Ha, ambil tengok pula, ambil tengok pula ikat ikut tengok ikat, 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 ikat pula kat cermin bagi nampak bagi bagi boleh ingat. Lah lama-lama 3 4 kali ikat ah boleh boleh ingat dah. Ha, punya terror sampai buat kereta pun boleh ikat serban lagi ha, sampai tahap macam tu jadi salam ala syamat tuan-tuan kalau salam ala syamat ha, pakai serban kalau boleh yang cantiknya kita ambil sanat serban daripada guru-guru kita yang sanat ni dia panggil sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau boleh tu nah, ha, itu paling cantik lah tapi kalau tak ada sanat serban pun tak apa ikat je serban kemudian niat kata nak ikut sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita akan dapat pahala mengikut sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam walau macam mana pun kita ikat Masabah. Ha, ah Kusmayati Hamzah kata apa? Dulu masa kecil mak pakaikan minyak kelapa. Ha, betul mak mak pakai kan. Minyak nyok kan. Bukan minyak nyok, minyak tanah. Minyak tanah kan. Ha, bukan minyak kelapa, minyak tan, minyak tanah. Ha, minyak tanah. Patu bau dia apa? <laughs> bau bau dia kan. Ha, selesai ada sembah. Baik nah ha, kita. Baik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hmm. Kemudian serban muhannakah. Nah, ha, ada ada satu jenis serban serban muhannakah. Serban muhannakah ni apa dia ni? Satu jenis serban yang diikat di kepala dan sebahagiannya dililit di bawah dagu. Serban ini juga di antara serban yang sering dipakai oleh baginda Nabi SAW alaihi satu jenis serban kita tak sesuai lah pakai kat sini. Depa duk pakai orang Arab duk pakai tu pasal duduk tempat dia berdebu. Ha, waktu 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 saya duduk kat sana pun saya rajin pakai serban yang macam ni waktu naik motor kalau tak nak motor, kan reda tu reda macam anak-anak kita nak pakai ni, kita gulung-gulung-gulung macam tu. Kita letak, kita ikat, ikat, ikat. Lepas tu sekejap kita tarik mekot buah ni satu, tarik buah ni. Selip mekot tu. Kita gulung tu. Lepas tu dia lebih tu, lebih dia tarik mekot ni. Tutup sampai tengah hidung ni kalau nak naik motor. Helmet tak ada. Situ tak ada undang-undang. tak ada undang-undang je, helmet pun tak ada. Jadi ikat, ikat tutup kat sini selit mai dekat sini balik ha, jadi tutup tinggal jik mata je pasal apa naik motor berdebu berdebu banyak rambut ni kalau kita tak tutup kepala tu dia berpasiak atas kepala ada habuk apa ni debu-debu pasiak tu ha. ni rambut dia keras, macam tu. Rambut keras. jadi tempat tu kita biasa tutup kepala kat sana ha. lepas tu ikat sobat tutup kat hidung tinggal jik mata lepas tu naik motor kalau dulu naik kuda naik unta selalu naik motor hmm, motor dia macam motor macam motor RS zaman dulu-dulu tau. -dulu tak RS. Tahu tak RS dulu ni? Ha, zaman RS. Sampai la ni motor dia pun macam tu. Buat pil lah. Design motor baru dah siap-siap pun. Dia pun tak mau beli. Dia pun beli motor jenis macam tu juga. Sampai dia pun keluar motor baru. Tapi design macam tu. Ha, tu yang Luqman pergi langgar lapar tak kat sana. Tu yang bengkok kaki kaki. <guluh> kan? Ha, tu. Jadi yang saya simak motor tu. Naik, naik apa ni. Naik Allah SWT siamat. Uh, Kuk padang pasiak. Uh, tutup muka. Sampai kat sini. Dia pakai spek. Ha, tak kena jadi Nabi SAW pakai dia panggil serban tu nama serban muhannakah ha, muhannakah insyaAllah habis tuan-tuan salih ala siamat perbincangan kita tentang serban bagi Nabi SAW pertemuan kita akan datang kita akan masuk pula dalam bab wangi-wangian ha, sunnah berwangi-wangian ada orang kata apa orang perempuan tak boleh pakai minyak wangi ha, kita nak tengok betul-betul orang perempuan tak boleh pakai minyak wangi kah ataupun boleh ataupun ada tak jenis jenis uh, uh, apa minyak wangi khas untuk orang perempuan uh, orang lelaki sebagainya uh, itu kita akan bincangkan pada pertemuan kita yang akan datang insyaallah quli hadza wa li wa lakum warahmatullahi wabarakatuh